Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata. Ia tidak dibuat untuk menghina atau menjatuhkan kredibiliti mana-mana pihak, organisasi atau jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahabuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni saya diberikan satu video berkaitan tentang Wahabi yang cukup menarik untuk diberikan reaction. Jom saya nak ajak anda sama-sama kita berikan reaction berkaitan tentang video ini. Tapi sebelum tu kita tengok dulu video ni Kiai Idrus Ramli. Apa saja ciri-ciri masjid yang dikelola oleh orang-orang Wahabi, Masjid Wahabi agar kami tahu. Pertama, masjid ini merupakan tempat ibadah sholat 5 waktu yang paling afdal bagi kita. Terus, jadi untuk ibadah sholat 5 waktu yang paling afdal itu di masjid. Tetapi kalau sholat sunnah yang paling afdal itu di rumah, itu masjid. Kemudian kita di dalam sholat 5 waktu dianjurkan sholat berjamaah. Hanya para ulama kita menyampaikan bahwa berjamaah dengan imam yang bermadhab Wahabi itu hukumnya makruh. Oh, makruh pula dah. Jadi kalau imamnya Wahabi itu hukumnya makruh. Nah, bagaimana cara mengetahui bahwa masjid-masjid itu Wahabi? Maksudnya dikelola oleh orang-orang Wahabi. Di dalam masalah ini sebenarnya tidak ada ciri-ciri yang pasti. Tidak ada ciri. Misalnya masjidnya Wahabi berwarna merah, berwarna apa, gak ada seperti itu. Tapi ciri-cirinya masjid-masjid Wahabi ini belakangan ini, akhir-akhir ini biasanya memiliki nama-nama khas. Dan namanya biasanya pakai nama para sahabat atau ulama salaf. Misalnya Masjid Abu Bakar, Masjid Ubay bin Ka'ab, Masjid Umar bin Khattab, dan lain sebagainya. Ini masjid-masjid Wahabi pakai nama-nama seperti itu. Malaysia tak ada kot no? Jadi kalau ada masjid pakai nama-nama seperti itu, bisa jadi itu masjidnya Wahabi. Karena di mana-mana Wahabi masjidnya pakai nama seperti itu. Itu bisa jadi. Ini ciri yang pertama. Ciri yang kedua, kebanyakan masjid-masjid di tanah air ya, di negeri kita, di Indonesia maupun di Nusantara, seperti di Malaysia. Di masjid-masjid itu biasanya diberi tulisan yang sebelah kanan lafaz Allah, sebelah kiri lafaz Muhammad. Allah Muhammad. Kalau Wahabi ini mengharamkan, melarang, mengharamkan dan mensyirikkan. Menulis lafaz Allah yang berdampingan dengan lafaz Muhammad. Mengapa? Karena dianggap mempersekutukan Allah dan termasuk haram dan syirik. Ini kata Wahabi. Kalau menurut kita ya enggak. Wahabi ini ngarang-ngarang hukum seperti ini. Tidak ada di dalam Al-Quran atau hadis larangan menulis lafaz Allah berdampingan dengan lafaz Muhammad. Bahkan lafaz Allah dan Muhammad itu berdampingan di mana-mana di dalam banyak kitab. Karena kita biasa mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, Allah dan Muhammad pasti berdampingan tulisannya di situ. Jadi begitu. Nah, karena Wahabi ini memang melarang menulis lafaz Allah berdampingan dengan lafaz Muhammad, maka masjid-masjid mereka biasanya menghindari tulisan lafaz Allah yang berdampingan dengan lafaz Muhammad. Biasanya lafaz Allah saja tanpa Muhammad. Itu masjid Wahabi. Itu salah satu cirinya masjid Wahabi. Kemudian lagi ya, kalau masjid-masjid Ahlus Sunnah di Indonesia pada umumnya di mimbarnya itu ada tongkat. Karena ketika sholat Jumat dianjurkan, disunnahkan pegang tongkat khotib Jumat. Sementara Wahabi di Indonesia biasanya tidak mau pakai tongkat khutbah Jumat. Jadi di masjid-masjidnya itu gak ada tongkatnya. Tapi belum tentu yang gak ada tongkatnya itu masjidnya Wahabi. Saya beberapa kali baca khutbah di masjid-masjid itu gak ada tongkatnya, seperti di Batam, sebagian masjid di Pekanbaru tuh gak ada tongkat. Padahal hadis-hadis tentang kesunahan tongkat bagi khotib Jumat itu banyak sekali, saudara. Wahabi gak mau pakai tongkat. Itu diantara ciri-ciri masjidnya ya, masjid Wahabi di Indonesia. Okey, baik, kita dah tengok video berkenaan sama-sama tadi. Saya berikan reaction ringkas berkaitan tentang ini. Sahabat-sahabat, apabila Kiai Idrus Ramli yang terkenal cukup anti dengan Wahabi ini, dia
sebut berkaitan tentang ciri-ciri Masjid Wahabi, saya pun agak pelik sebab ciri-ciri yang diberikan itu adalah ciri-ciri yang wujud di sekitar Malaysia. Seolah-olah adakah negara Malaysia ataupun Indonesia ini telah dikuasai oleh Wahabi. Kerana kebanyakan masjid-masjid kita di Malaysia dan Indonesia memang nama-nama sahabat. Masjid Abu Bakar, Masjid Umar Al-Khattab, Masjid Amr bin Al-As. Masjid-masjid seperti ini tidak pernah kita gelarkan mereka sebagai Masjid Wahabi, melainkan assumption daripada Kiai Idrus Ramli ini membawa kepada satu benda yang kita tak pernah dengar sebelum ni, tetapi disebabkan takutnya mereka terhadap Wahabi, akhirnya mereka meletakkan ciri-ciri berkenaan. Ada nama sahabat, ada nama para salaf, lalu dianggap sebagai ia adalah Masjid Wahabi. Walaupun Kiai Idrus Ramli pada peringkat awal sebut, dia kata dia sendiri pun tak tahu tentang ciri-ciri khusus, tetapi yang umumnya macam tu lah. Bila awak tak tahu tentang ciri-ciri khusus, awak jangan bagi takut orang, sebab nanti nampak memang awak macam reti semua, tapi ia akan membawa kepada masyarakat pening. Mereka akan fikir dan mereka akan bagi satu assumption, satu dakwaan, satu labelan masjid itu sebagai Masjid Wahabi bila nama dia adalah nama para sahabat ataupun nama para salaf. Kemudian disebutkan pula Wahabi mengharamkan dan mensyirikkan Allah dan Muhammad duduk di sebelah-sebelah. Lalu masjid-masjid mereka tak ada Allah Muhammad ni, ada Allah sahaja. Habislah kita kalau kita ambil fahaman seperti ini. Betapa banyak masjid yang tidak ada Allah dan Muhammad di sebelah-sebelahnya. Bahkan tidak ada langsung Allah Muhammad. Kadang-kadang ada Allah sahaja sama ada di mimbar masjid ataupun di atas menara masjid itu. Adakah masjid-masjid itu dianggap sebagai Masjid Wahabi? Ia bukan Masjid Wahabi. Bahkan ramai orang yang dilabel sebagai Wahabi pun mereka pun tak tahu tentang isu haramnya Allah dan Muhammad duduk sekali. Mereka pun tak tahu tentang isu tu. Mereka pun tak pernah mensyirikkan perkataan Allah dan Muhammad duduk di sebelah. Tapi inilah assumption, inilah keadaan yang berlaku kepada agamawan kita. Apabila mereka membawa satu kegusaran kepada orang ramai pada perkara yang tidak perlu kita gusarkan. Apabila kita letakkan satu ciri-ciri yang mana ciri-ciri berkenaan dia sendiri pun tak pasti, tetapi dia bawa kepada orang lain, dia sebarkan kepada orang lain, ia akan menyebabkan orang lain akan menganggap ia sebagai satu pasti. Apa manfaat daripada perlakuan seperti ini? Nak pergi kata, oh ini dihukumkan makruh oleh para ulama kerana solat di belakang Imam Wahabi. Ini adalah perkara yang perlu diperhatikan sesungguhnya. Imam-imam Wahabi ada di Arab Saudi. Adakah kita nak pergi kata makruh kita solat di belakang Imam Masjidil Haram? Adakah kita nak pergi kata solat di belakang Imam Masjidil Haram ini tak berapa nak elok jika nak dibandingkan solat di belakang imam kita? Boleh jadi inilah sebabnya sebahagian daripada kalangan kita pergi haji, pergi umrah, tapi solat mereka tidak bersama dengan Imam Masjidil Haram, tetapi mereka solat di hotel mereka sendiri, solat dengan jemaah mereka sendiri. Ini adalah satu kejumudan yang dibawa oleh ustaz, akan membuat keliru kepada orang ramai sehingga akhirnya orang ramai salah faham terhadap agama. Orang lebih takut kepada Wahabi berbanding kefahaman Islam yang sebenar. Orang lebih takut dengan gambaran-gambaran yang diberikan oleh agamawan kita terhadap Wahabi daripada pengajaran-pengajaran dan pengajian-pengajian yang benar. Sahabat-sahabat, saya cadangkan anda untuk dapatkan buku ini. Buku inilah Islam yang semestinya difahami, yang mana ia menjelaskan tentang Islam yang begitu tuntas daripada awal sehingga ke akhir, daripada mula sehinggalah ke tamatnya. Inilah pelajaran-pelajaran tentang Islam, tentang isu neraca keadilan, mempercayai perkara ghaib, disiplin-disiplin yang asas yang kita perlu tahu, yang mana disiplin-disiplin ini bukan sekadar orang awam saja perlu mengetahuinya. Ustaz-ustaz kita pun ramai tak lulus lagi dalam bab ni. Dapatkan buku inilah Islam yang semestinya difahami. Kalau kita nak kata gambaran yang paling terbaik adalah gambaran kehidupan Nabi dan juga para sahabat. Anda dapatkan buku Sirah Nabi Ar-Rahiqul Makhtum, cerita tentang Nabi SAW dan juga para sahabat baginda, yang orang yang dikatakan sebagai Wahabi itu sangat mengidolakan orang-orang seperti ini, sangat mengagungkan tokoh-tokoh anak murid Nabi SAW, iaitu para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in. Awak tengok cerita sirah Nabi ini daripada awal sampai ke sudah. Cerita dia mula daripada Nabi sebelum lahir sampailah Nabi SAW wafat, dan ada beberapa isu tentang keluarga baginda Nabi SAW juga dibahaskan dalam buku sirah yang terlengkap ini. Anda dapatkan, saya letakkan link dekat bahagian bawah, dekat bahagian description. Dapatkan dua buah buku ini dengan combo RM100 sahaja. Link combo pun saya letak dekat bawah. Sahabat-sahabat, begitulah keadaan kita. Kita nak memahami agama ini dengan sebenar-benarnya. Bukan agama ini sekadar apa yang disebutkan oleh ustaz. Kalau kita sekadar mendengar apa yang disebut
disebutkan oleh ustaz lalu kita mempercayainya, nescaya kita akan mempercayai apa saja yang datang daripada Kiai Idrus Ramli ini, kerana dia adalah seorang ustaz dapat lulusan ijazah Universiti Islam kita. Jadi ini menunjukkan bahawa apa yang disebutkan oleh ustaz itu kita kena semak dulu, kalau tidak masalah kita. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran surah Al-Isra, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jangan kamu sebut benda yang kamu tak tahu, kerana pendengaran, penglihatan, jantung hati kamu semuanya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Jadi kita perlu berdisiplin di dalam agama ini. Jangan bagi tahu dekat orang melainkan benda yang hang pasti. Jika tidak, ia akan membawa kepada keraguan kepada masyarakat, dan ini akan membahayakan masyarakat. Wallahu taala, sahabat-sahabat, adakah anda dapat satu ilmu yang bermanfaat pada hari ini? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share, semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.